Akhirnya dia makan pati comel aku ni. Nasi pun dia makan. Aku suka tengok dia. Kan best berkawan dengan mama pati. Dia jinak dengan kita, tak macam orang suka sakitkan hati orang. Ni dia buat kita happy. Macam ni lah. Kelas saya tengah seorang duduk main dengan mama pati. Oh.